Jago Berbasikal Trek Negara Dato' Muhammad Azizul Hasni Awang akan mengadakan pertemuan bersama penyelaras program Road to Goal RTG Dato' Stott Ramalingam minggu depan. Ia bagi membincangkan keperluan dan kebajikan diperlukan oleh The Pocket Rocketman. Menurut Dato' Azizul Hasni, pertemuan itu penting bagi membolehkannya terus menampilkan aksi terbaik ketika menggalas cabaran di negara di pentas antarabangsa. Pada Isnin lepas, jawatankuasa RTG bersetuju melunaskan segala permintaan Dato' Azizul Hasni bagi membolehkannya berada di prestasi terbaik menjelang Sukan Olimpik Paris 2024. Dato' Azizul Hasni sebelum ini dilaporkan telah meluarkan rasa kecewanya terhadap Majlis Sukan Negara MSN yang tidak menyediakan sistem sokongan lengkap sebagai persiapan menghadapi Sukan Olimpik itu. Dalam perkembangan lain, juara Kerin ACC 2023 itu menzahirkan kecukuran atas segala penat lelah disifatkan berbaloi apabila ranking terkini beliau dalam Kesatuan Berbasikal Antarabangsa UCI bagi acara Kerin dan pecut meningkat.